Aku rasa macam, wish gila lah. Ini yang aku, aku nak tengok kan. Ini yang patut fan datang bila nak tengok final. Sebab guys, kembali lagi untuk seimbang kencang minggu ni macam biasa kita akan bercerita pasal bola sepak pasal review uh, review ataupun preview so kita pun dah sampai ke penghujung season untuk 24 25 hari ni di mana penutup dia adalah Piala Malaysia itu uh, JDT merangkul semua piala uh, menewaskan Pahang dengan jaringan 2-1 so, macam biasa kita akan bercerita pasal game yang lepas apa yang menarik apa yang tak bestnya aku kembalikan abang topi kuning sebab plusy aku yang ganti kan abang topik pun yang cuti so Yus. kita dah sampai penghujung liga aku rasa yeah. dah tak sangka setahun juga eh 2024 2025 sebab season dah macam dua macam EPL yeah. eh. Europe 2024 uh, 2025 so macam biasa uh, aku berkesempatan pergi ke stadium dan aku Sejujurnya eh aku pergi tu aku tak expect apa-apa sebab aku rasa masa tu aku dengar tiket hanya 10000 je terjual. Hmm. Aku agak terkejut. Ush, biar yeah, betul final 10000. So bila aku datang uh, dikabarkan almost 50000 dan akhirnya dekat 55000 orang datang. Hmm. Aku pergi ke, aku pergi ke sana aku memang tak expect apa-apa sebab aku rasa mungkin on paper orang dah tahu Okay okey JDT akan menang. Uh, memang dah tahu apa sikit yang akan berlaku. Tapi bila uh, start the first half tu aku macam wow. Pahang bagi satu perlawanan yang Sangat luar biasa dan aku terus letak phone aku terus fokus dekat media zone tu. Kau expect je jangka first half tu? Aku rasa enjoy lah. Memang dah lama tak tengok bola yang enjoy. Memang kalau ikut kan the sadist mengatakan final kali ni akan jadi bosan kan. Bila orang dah start expect ni JDT akan menang kan. pahang boleh buat apa kan dengan JDT. JDT terlampau buat masa sekarang dengan JDT terlampau kuat untuk mana-mana team. JDT antara memang uh, top top one lah dalam Malaysia kan. So bila final tu um memang aku pun ada uh, satu perspektif yang memang aku rasa alah final ni boringlah. Mungkin JDT eh uh, mungkin Pahang akan di uh, rogol ke <laughs> apa kan. Sebab uh, perbezaan kualiti yang kita nampak antara dua pasukan ni kan. Tapi bila aku fikir balik, uh, ini game final game final apa-apa boleh berlaku. Seperti mana apa yang berlaku pada final 2019 ke 18 yang 2020 2021 yang yang KL menang. KL menang 2021 eh. Uh, KL menang, aku fikir balik, oh, oh betul juga. Sebab bila final, mana-mana tim final, mana, mana tim yang masuk final, dia akan bagi 100%. Dia akan berusaha, dia akan tunjukkan, uh, ini kalilah, walaupun uh, susah nak dapat, tapi apa? Kisah kan? Jadi, betul. diorang akan uh, push uh, of the limit dia punya kemampuan. Dan diorang akan tunjukkan seboleh-bolehnya apa yang diorang ada. Jadi, bila ini berlaku pada malam hari Sabtu tu, uh, pahang tunjukkan satu game yang aku rasa macam, ini baru best. Betul, betul. Inilah final. Yang selama ni kita ingatkan macam, final sebelah tim yang akan power kan? Tapi, bila tengok malam tu, eh, Pahang main sedap lah dengan Uh, player macam kita, kita sebut lah beberapa player macam Aguero tunjukkan cara uh, game dia, dia dia control team tu sebagai captain uh, dan bintang-bintang uh, baru macam uh, Ibrahim Manusi uh, Bakiuddin yang bermain di kiri dan kanan uh, Adam Noazli yang bermain di defend. Macam mana dia orang mencorakkan game uh, Pahang pada malam tu pada first half tu aku rasa macam wish gila lah ini lah yang aku, aku nak tengok kan ini yang patut fan datang bila nak tengok final sebab Piala Malaysia ni piala antara uh, tertua dekat Asia kan. Yeah. Jadi yeah. ini yang kita harapkan lah Dan uh, aku terkejut juga prestasi-prestasi prestasi pemain macam uh, Azrif, hmm. Syazul Andi, uh, antara bekas pemain JDT. Aku nampak dia orang bermain dengan sangat agresif malam tu. Dan aku rasa Arif Aiman agak mati sebenarnya yeah. first half. Yeah. Aku rasa satu pujian juga untuk Pahang sebenarnya dan aku rasa bila kita tengok uh, Pahang punya aku panggil apa ni? Uh, rekod dalam aku rasa dalam 10 game terakhir tu uh, dorang banyak kalah tapi bila dalam 3-4 game terakhir tu baru dorang mula dapat rentak dan menang untuk momentum kali ni lah. hmm. Okay, of course bila bercerita pasal game ni orang tak lari lah macam kontroversi-kontroversi kontroversi yang melanda yep. aku rasa bila di di tengok di secara live mungkin tak nampak apa yang berlaku so aku balik aku tengok highlight balik aku tengok video-video yang dorang dah klik kan uh, sejujurnya bagi aku memang Aguero patut rekat itu memang salah dia uh, second yellow uh, nampak pun memang patut rekat. Yang orang kata penalti tak penalti tu pun bila tengok review balik memang itu pun patut penalti. Cuma aku rasa mungkin menjadi marah bila aku nampak first half part ada siku. Oh, yeah. masa off-ball -off moment movement. Itu jelas lah. Dan juga aku rasa masa nak counter siapa tolak bola yang Naso tahan. Aku tak ingat kat ujung tu. Oh, ingat. Ada, aku rasa Azrif kalau tolak bola dan patutnya memang sepatutnya itu kad kuning tapi fan akan marah di situ. Hmm. Tapi macam biasa lah, ini bola sepak kadang-kadang yeah. dekat ETL pun berlaku benda ni. Yeah. Cuma aku nak bagi tahu uh, Player-player jadi tiri Diorang player-player international Dah banyak beraksi di luar So orang dah tahu Cara-cara uh, nak psikologi Cara-cara nak, nak main uh, main game Tapi aku nampak Bersen ni dia seorang yang bijak cool. Mungkin orang kata Dalam bola sepak Apa kan Tapi Bersen dah tahu Aguero ada kat kuning Dan dia mungkin buat provokasi Dekat situ hmm. Untuk dia bijak lah maksudnya nak bagi... Ambil, ambil, kesempatan. ambil kesempatan. Ambil kesempatan lah. Tapi, uh, mungkin orang tak, lama tak tahu juga, di luar padang, sebenarnya Bersin sangat baik. Uh, dia dengan media, dengan rakan-rakan media lain, dia sangat humble, dia sangat baik, dan sangat ramah. Hmm. Uh, di padang, karakter dia memang berbeza lah untuk aku. So, untuk aku, malam tu, tak lain tak bukan lah, bila Arif Aiman ni, dia macam, kau bagi dia one benji moment, uh, itulah ambil dia hasilkan. Kedua kan skor tu, Ui, memang cantik lah, kalau ikutkan, uh, macam apa yang kau cakap tadi, ehm, uh, Uh, tentang Bergson eh Ini aku perhatikan Sejak Macam ujian dia lah Sebelum naturalisasi Bila Bergson bermain Dengan JDT ni uh, Sejak beberapa tahun ni kan uh, Antara Trick yang dia akan buat Adalah uh, Psikologi pihak, uh, pihak lawan lah Salah satunya uh, Siapa yang bermain Defend dengan dia Memang uh, Akan kerap dapat psikologi Terutama bila Main game penting Macam final kan uh, Ini boleh kita nampak Beberapa kali Bila JDT Bertemu uh, Selangor di final BLFA dan Subang Syih uh, Berksen ni akan cuba Seboleh-bolehnya uh, Psycho player sampai player tu koyak Player lawan tu koyak uh, silap, silap bukan satu seorang player je Satu team boleh tiga, koyak Betul-betul uh, Jadi Trik-trik uh, yang macam ni sebenarnya Bagi kelebihan kepada player-player uh, Untuk team yang uh, sebesar GDT Dan uh, player seperti Berksen ni Bila uh, player koyak Team lawan koyak ini memudahkan tim dia sendiri untuk conquer game tu melalui bukan saja uh, control game dan juga boleh uh, uh, menjadi ganggu dan kecepatan tu. Jadi aku sangat salutelah dengan uh, apa yang JDT terapkan uh, untuk player dia sendiri. Macam mana dia nak survive dalam padang bila uh, bila kau player dekat tengah-tengah padang Coach tu cuma bagi arahan dari luar je. Tapi kau yang decide sendiri. Apa yang player tu nak buat kan? Decide sendiri apa yang nak badang-badang. Jadi bila dia dah tahu dia pengalaman. Dia tahu macam mana nak buat player ni tak boleh Fine. fokus kan. Jadi dia main macam ni lah. So ni nasihat lah pada tim-tim lawan yang selepasnya akan main lawan JDT ke apa. apa Stamina body badan apa technical korang boleh. Korang boleh buat. Tapi jangan lupa psikologi tu one of the game uh, part of the game ah uh. uh, betul jadi kau orang boleh kontrol uh, psikologi walaupun kau dah uh, dah main dah kau punya uh, physical dah okey technical kau dah okey kau dah faham tactical coach tapi main kau orang tu kau orang tak boleh kontrol uh, susah sikit ah uh. so uh, itu yang aku rasa Uh, kenapa uh, JDT ni antara salah satu tim yang terbaik lah dekat ASEAN ni Dan dia ni mengingatkan aku siapa player Perak dulu, Dianro eh Yang oh. suka, dia suka antara lah? Dianro, eh. dia antara yang suka oh, provokasi, main, provokasi. Seks, provokasi eh. Kalau di EPL sekarang ni aku rasa Bruno Guimaraes lah dia suka provokasi Dan aku rasa ni part of the game lah maksudnya hmm. kau kena kawal lah mental kau sendiri Itu yang berlaku pada Perak waktu dia menang piala Malaysia lawan Terengganu eh. Tengok macam mana Leandro buat. Dia siap. Saya <laughs> dia buat SC wrestling tu kan. <laughs> uh, itu kalau kalau ikut kan kalau kita dekat luar pandang, Tak like tu. Lah tu. <laughs> tapi itu cara dia lah macam mana dia nak uh, menghasut mengganggu konsentrasi player lawan lah. Dan okey uh, satu benda yang menarik aku rasa menarik perhatian orang ramai uh, aku rasa satu stadium ataupun satu rakyat Malaysia tahu hmm. di mana nama Ibrahim Ibrahim so, Manusi oh, yeah. Baim, eh, Baim cop Copot dia menarik perhatian ramai dengan aksi dia yang luar biasa. Luar biasa. Kalau ikut kan ini antara yang pertama kali aku tengok bermain tengok dia bermain secara live secara langsung lah. sebab sebelum ni macam cameraman kita Amin and the game sebelum ni dia ada pergi Amin sebab pernah cerita dengan aku dia kata masa dia apa? Ya, masa, ya. masa Piala presiden dia pergi Piala Presiden oh, ke Piala Belia kan? kan? so, 2021 kan? Masa hmm. tu Pahang Lawan Jariti final kan? Amin dah cerita kat aku, eh, Baim ni one of the prospect yang CDM yang bakal menyinar. So lepas hmm. 3 tahun inilah dia. Dan aku rasa aku terkejut sebenarnya bila aku tengok physical dia besar juga eh. Sebab ramai orang sangka dia ni import. import kan? Dan aku tengok bila dia main ni dia tak takut tau dengan import sport yep. belah sana ke apa dan dia aku tengok dia ada leadership bila pengadil atau buat silap ke nak bagi kad ke dia nampak, aku nampak dia pergi tu. Hmm. Dan aku rasa ni one of the prospect yang sebelum ni mungkin aku nampak home one saja tapi aku nampak ini patut dia beri peluang lah sebenarnya dalam maybe squad national. Ya, uh, bakat uh, Baim ni kita tak boleh endahkan lah. Bila dia bermain dengan baik, sangat baik lah uh, pada final malam tadi tu. Contohlah, uh, selama, selama ni kita akan pakai Syami Kuti dan uh, siapa dia yang lain eh? Macam ada Brandon. Uh, dia. Noah Lane ke Brandon kan. Lah. Eh? Tapi kedatangan Baim uh, Baim Copot ni, Uh, membuka mata kita sebenarnya tak ketandusan betul, betul. Uh, bakat dalam position tu. Dan Baim ni sendiri sebenarnya bukannya hanya bermain uh, CDM, tapi dia juga boleh main uh, center back kan dengan baik. Jadi mana-mana uh, yang tim sebab aku dengar aku dengar. Betul. Mungkin Sri Pahang uh, tutup. akan tutup. Jadi mana-mana tim yang masih ramai nak dekat Liga Super ni better dapatkan uh, Baim copot ni kan sebab dia boleh bagi kau dia boleh main uh, pelbagai position. Dan dia juga uh, ada stamina yang baik, muda, dia boleh tackle, muda dia lagi. masih muda Jadi uh, ketinggian dia ada, fizikal dia baik Dan aku rasa tak rugi lah untuk mana-mana tim yang ada Baim ni lah uh, Tapi kita harap lah Pahang akan stay lah dalam Liga Super kan Sebab Pahang satu tim yang penuh sejarah lah. uh, Kalau untuk Baim sini kalau kau dapat offer-offer luar Aku rasa ini peluang kau Betul. untuk making kau pergi sekitar Thailand ke Indonesia yeah. ke uh, bekembangkan bakat tu. Memang kau ada prospek yang tinggi. Aku rasa player peminat-peminat Pahang, peminat-peminat JDT aku rasa dan seluruh peminat Malaysia nampak kualiti yang kau ada. So aku harap Peter bagi dia peluang at least uh, masuk training uh, dalam hmm, catch yeah, ni yeah, yeah. bulan bagi peluang kat dia kan. Bulan 6 nanti. Hmm. Tapi kita patut puji juga player-player macam pemain-pemain bekas JDT, uh, Adam Noazlin, uh, Azrif Syazul uh, Shazo Shazo Sebenarnya orang Masih ada Aku tahu ada kualiti yang sangat baik yeah. ah. Bila aku tahu Arif Aiman pun Dua tiga kali tak lepas Dah aku cakap Uish orang ni sebenarnya tak habis lagi Diorang punya yeah. Apa yang orang ada sebenarnya uh, Itulah bila Macam nama-nama Contoh seperti Syazul Andi kan uh, Bila lepas uh, Under Squad under 23 Dia antara prospek sebenarnya uh, dulu Bila dia uh, Memberi Membuat keputusan Daripada Dia tim Sebelum mana KL lah selaku KL lah eh? Lepas tu dia masuk kepada uh, JDT Uh, dan start tu nama dia uh, Dia suka mendapat tempat lah uh, Untuk permainan Minit permainan dia pun sangat rendah Dan bila dia keluar Masuk kepada Pahang Dia dah, dah start balik uh, bila balik dia punya karier kan So Syazwan ni antara Kalau ikutkan Antara calon left back uh, Terbaik negara yang ada lah Waktu dia main bawah under 23 tu Under Dato' Angkusi Dato' Angkusi betul kan? uh, Dia sangat baik lah Aku suka Bila dia suka buat uh, Apa uh, Lari belakang Daripada defend, dia boleh main lari jadi winger, dan memberikan crossing-crossing yang baik kan. Itu antara prospek lah. Dan ada Noazin daripada seorang striker bermain center back, dan dia kekal konsisten, uh, konsisten uh, bermain di center back dengan baik. Uh, Sejauh walaupun berpindah banyak-banyak tim, uh, dan juga Azrif uh, Nasruddin uh, berpindah banyak tim juga. Tapi mereka ni ada kualiti, uh, dan bila diberikan peluang bermain, manage bermain. Ini yang kita dapat malam malam final tu. Dorang boleh tunjukkan sebenarnya dorang ni siapa. Ah juga ada bakat dan juga dorang juga boleh bermain dengan baik kalau diberi peluang kan dan untuk aku sebenarnya Adam one of the yang paling konsisten aku rasa untuk musim yeah, ni kadang-kadang yeah. uh, menjadi kapten juga di Pahang mm. dan aku rasa mungkin uh, Peter pun mungkin boleh beri dia peluang masuk dalam squad nasional sebagai backup ataupun bagi dia peluang untuk berlatih bersama sudah aku yeah. nampak mas, aku masih nampak kualiti yang dia ada bila dia command dekat bawah tu untuk Adam uh, teruskan kalau Pahang lah tak ada aku rasa ramai kelab-kelab Liga Malaysia ni nak ada dan aku dengar juga Adam, ada antara nama yang kelab Thailand pandang juga ya aku baca betul, so betul. kalau ada peluang why not lah pergi Thailand sebab ada ada memang ada pengalaman bermain di peringkat yang lebih tinggi daripada bermain di national kan jadi nama-nama yang kita sebut tadi tu uh, mereka berpengalaman dan mereka tahu apa nak buat kan jadi kalau kelab-kelab uh, ada kelab lain nak ambil dia orang ni sebagai uh, ataupun national team nak panggil sebagai uh, dalam training yang sama ke kan bermain ber, uh, dipanggil dalam training camp Aku rasa okey je sebab dia orang tahu nak buat apa kan. Alright, uh, itu saja untuk yeah. final Piala Malaysia 2025 ni. Thank you so much guys yang support. Yeah. Uh, Liga kita pun dah sampai penghujung dan aku dikabarkan kita, kita akan mencuti start Liga balik Sumbang bulan 7. So agak lama, yeah, 2-3 bulan juga yeah. berehat. Tapi jangan risau, kita akan ada pelawanan lebih penting iaitu kelayakan Piala Asia uh, bulan 6 ni di Bukit Jalil. Right. Jalil menentang Inilah pas ini antara poin penting kau kena dapat 3 mata di tempat sendiri itu betul lah jangan betul. jangan seri jangan kalah sebab seri pun sakit sebenarnya ah, betul. kau kena kutip kita tiga, kena mata. tiga mata dan kalau kita dapat 1-0 pun Kena okey sebenarnya ah betul dan aku impress juga bila uh, interview Arif Iman lepas habis Ab game uh, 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 kita punya writer tanya uh, macam mana ada rehat tak lepasnya lepas habis Uh, penutup liga. Yeah. Uh, so dia pun sendiri cakap uh, dia pun tak sure akan cuti ke tak. Okay, Mungkin akan cuti sekejap saja sebab dia kata misi utama dia adalah untuk nak membantu Malaysia untuk kelaikan yeah. Dan aku macam wish impress lah bila dia cakap macam yeah. tu. Nampak dia punya nampak aku rasa dia punya semangat dan dia nakkan kita dapatkan mata dan menang dekat situ. Yeah. Itu aku paling impress. Dan aku harap player-player lain pun sebab liga dah stop aku takut jadi macam Lawan sebelum ni Lawan apa kan? Balik daripada pelik asal tu. Kelihatan uh, Klien sebelum ni Lawan Uzbek uh. ke apa? Yang kita main. Uh, dua, dua game Main bulan bongsi barai. Uh, dua bulan leher tu. Lehat tu. Uh. So kita kalah. Itu antara punca kita tak layak ke pusingan seterusnya. Mm. Dan aku harap uh, jangan ulang yang sama sebab aku dengar pun Coach Peter dah. Dia second plan kan? Uh, dah ada plan. Dia kata memang uh, panggil awal untuk training camp. Dan juga akan ada dua friendly dia sedang aturkan. Dan aku harap ini sangat penting. Lah. Dan pada semua peminat Malaysia boleh datang ramai-ramai. Beli tiket penuhkan stadium penuhkan stadium sebelum penuhkan stadium datang dulu tengok Manchester United menantang <laughs> All Star Jom <Okay? laughs> so kita jumpa next video thank you guys for support uh, terima kasih kita jumpa lagi bye bye assalamualaikum selamat hari raya yang ter minggu yang terakhir eh raya lagi eh <laughs>